Bagaimana kita nak menentukan kekuatan sesuatu matters? So, kalau kita ada satu matters, macam mana kita nak tahu sama ada matters tu kuat ataupun rapuh? Jadi ada satu kuantiti physics di mana dinamakan sebagai Young modulus. Young modulus ini adalah satu kuantiti fizik yang boleh menentukan kekuatan sesuatu matters. Okay, kalau kita tengok pada table, ini adalah nilai Young modulus untuk list of matters. Okay, mana kita ada tisu, rubber, human cartilage, collagen, sekian-sekian sampailah diamond. Okay, jadi kalau lihat pada kuantiti fizik yang modulus dia, dia ada beberapa nilai yang berbeza, di mana dia memberi nilai yang kecil kepada nilai yang paling besar. Jadi kat sini apa perbezaan antara matters yang kita boleh perhatikan? Okay, contoh kalau tengok nilai yang modulus yang paling kecil 0.0002 iaitu tisu, berbanding dengan metal yang paling besar nilai yang modulus which is the diamond. Okay, jadi kat sini dapat dilihat perbezaan ketara antara tisu dengan diamond. Semestinya diamond yang paling kuat. Okay, dia adalah satu matters yang paling kuat. Okay, jadi kalau berbanding dengan tisu tu sangat rapuh. Jadi dia tak mampu menahan stres berbanding diamond. Jadi kat situ kuantiti yang modulus diperlukan untuk membezakan kekuatan sesuatu material. Di mana kalau besar nilai yang modulus dia, bermaksud dia punya metal tu adalah sangat-sangat kuat. Okay, kalau yang modulus dia bernilai kecil, sekecil 0.0002, bermaksud metal tersebut sangatlah rapuh. Jadi dia tidak mampu menahan stres yang dikenakan ke atas tisu tersebut. Okay, jadi kat sini dalam satu topik ini 8.2 ada 3 learning outcome yang kita akan belajar berkenaan yang modulus. Yang pertama kita akan define apakah sebenar kuantiti yang modulus. Okay, dan yang kedua LO dia adalah apply strain energy daripada graph force elongation, dan yang ketiga untuk apply strain energy per volume untuk graph stress melawan strain. Okay, jadi kita akan define dahulu kuantiti yang modulus. Yang modulus, simbol dia adalah Y. Okay, dia adalah capital Y. Simbol dia capital Y. Okay, dan unit dia adalah Pascal. Okay, Pascal ataupun PA, singkatan dia Pascal. Okay, iaitu unit untuk pressure. Okay, so SI unit dia adalah Newton per meter. Okay, dan apakah definition bagi yang modulus? Sebenarnya yang modulus adalah satu ratio between stress and strain. Okay, so mathematically yang modulus adalah sigma bahagi dengan strain, epsilon. Okay, so stress is sigma per dengan epsilon which is strain. Okay, dan kalau lihat kat sini, unit bagi stress kita dah tahu di mana video yang sebelum ni, yang mana unit dia adalah force per area. So unit dia is the Newton per meter. Okay, dan epsilon which is strain has no unit. Okay, sebab itulah unit bagi yang modulus juga adalah dalam sebutan Pascal which is Newton per meter. Okay, dan kuantiti yang modulus ni menggambarkan kekuatan sesuatu matters. Okay, it is important to describe the strength of a matter ataupun material. Okay, so ini adalah rumus yang modulus. Okay, rumus asas yang modulus. Okay, jadi kat sini kalau kita terbitkan another formula for the Young modulus, okay, di mana stress, okay, adalah force, perpendicular force per unit area. Okay, dan kita tahu epsilon adalah
elongation delta L over L naught. Okay, dan kalau kita kembangkan formula ini, kita bawa susun. Okay, so kita akan dapat yang modulus sebagai F perpendicular, okay, darabkan dengan delta L, okay, dibahagikan dengan area didarabkan dengan L naught. Okay, so ini adalah rumus terbitan daripada yang modulus. Maksudnya kita kembangkan stress and the strain formula. Okay, so yang modulus berbeza mengikut material. Semakin kuat material tersebut untuk withstand, untuk menahan stres, bermaksud semakin besarlah nilai yang modulus. So kalau tengok faktor di sini, okay, perkaitan antara Y dengan F. Okay, jadi kalau sesuatu material tu kuat, okay, a strong material, okay, seperti diamond, bermaksud yang modulus dia sangat besar. Okay, bermaksud untuk kita pecahkan diamond, so kita memerlukan force yang sangat tinggi. Okay, dan di mana bila kita apply the force pada cross section area, didapati dia punya perubahan dimension dia adalah kecil saja. So dia tidak mengalami extension ataupun compression yang signifikan. Kenapa? Sebab dia adalah a strong material. Okay, tetapi kalau weak material, contoh seperti tisu, okay, tisu yang rapuh, dia punya yang modulus kekuatan dia adalah kecil. So Y dia kecil. Okay, bermaksud daya yang diperlukan untuk break the tissue is very small. Okay, dengan small force tu, dia punya extension dia adalah sangat besar. So sangat senang sahaja untuk koyakkan tisu. Okay, so itu adalah contoh penggunaan the Young modulus in the formula. Okay, right. So next kita tengok pula pada kuantiti yang seterusnya, iaitu strain energy. Okay, so kenapa pula muncul konsep strain energy? Okay, sebab bila mana kita menghasilkan daya, kita hasilkan daya pada sesuatu matters, okay, the amount of energy stored in the material adalah diperlukan kerana ada daya yang bertindak ke atas dia. Okay, jadi bila kita memberi daya pada sesuatu matter, sebenarnya ada tenaga yang tersimpan oleh material tersebut. Okay, so itulah dikatakan sebagai the strain energy. So dia adalah satu tenaga yang tersimpan oleh matters, okay, disebabkan daya yang bertindak ke atas dia. When there is force to compress or extend it. Okay, jadi strain energy ni dia ada simbol dia. Okay, seperti mana kita dah belajar energy yang sebelum ni, strain energy adalah simbol dia sebagai U. Okay, dan unit energy adalah semestinya in joule. Okay, joule. J. Okay, so kita akan terbitkan formula for the strain energy. Okay, jadi untuk kita keluarkan formula daripada strain energy, kita akan menggunakan konsep graf. Okay, graf yang kita akan lakarkan adalah graf force melawan elongation. Okay, jadi daripada graf force, okay, iaitu unit dia Newton, melawan elongation, okay, iaitu delta L, okay, dalam unit dia meter. Okay, so di mana strain energy ni adalah tenaga yang tersimpan apabila kita compress and then extend dia. Okay, tetapi dia ada syarat. Okay, di mana apabila kita remove the force from the material, material tersebut akan kembali kepada bentuk dia yang asal. Bermaksud force itu adalah Hooke's law. Okay, bermaksud force yang kita kenakan ke atas metals tersebut perlulah berkadar langsung dengan berkadaran dengan Hooke's law. Bermaksud force and X tu kena proportional. Okay, jadi kat sini kita akan ambil daya yang amount of daya yang mana obeys the Hooke's law. So dia akan memberi satu line, a straight line graph. Okay, jadi ini adalah apply untuk
bawah region elastic deformation sahaja. Okay, so di mana strain energy ni kita akan derivekan formula untuk the elastic deformation sahaja, yang mana yang dia obey the Hooke's law. Okay, jika daya yang dikenakan tu tidak obey Hooke's law, kita takkan kata itu adalah strain energy. Sebab strain energy ni khusus untuk tenaga yang tersimpan selama mana material tersebut boleh kembali kepada bentuk yang asal. Okay, so kita bagi nota kaki, the strain energy must be obey Hooke's law. Okay, sebab tu kita punya graph adalah berkadar langsung antara F dengan delta L. So kita buat straight line graph. Okay, jadi daripada straight line graph ini kita nampak di mana paksi x-axis adalah delta L. Okay, jadi di hujung ini koordinat ni adalah delta L. So panjang ini adalah delta L from 0. Okay, dan paksi Y adalah daya, force. Yang mana straight line ni menunjukkan dia obey the Hooke's law. Okay, jadi kalau dilihat pada area under the graph, okay, so this is the area under the graph. Okay, di mana bentuk area ini adalah segitiga. Okay, jadi area segitiga okay, adalah 1/2 okay, didarabkan dengan lebar which is delta L, okay, dan didarabkan dengan tinggi iaitu force. Okay, dan kalau kita tengok pada unit terbitan from the area under the graph, okay, unit bagi delta L is meter. Okay, dan unit force adalah Newton, okay, ataupun kilogram meter as power of minus 2. Okay. Jadi kalau kita terbitkan formula unit untuk area of a triangle, area di bawah graf FL, F delta L, so kita akan dapat unit lain dia adalah kg meter square S minus 2. Okay, dan kalau perasan sebenarnya unit asas kg meter square S minus 2 ni adalah sebenarnya unit bagi tenaga, iaitu joule. Okay, bermaksud area under graph F melawan delta L adalah juga the strain energy. Kerana sebab dia punya unit area dia adalah dalam joule. Okay, so kita boleh katakan the strain energy which is U, okay, adalah bersamaan area under F melawan delta L graph. Okay, so ini adalah konsep untuk kita mencari the strain energy for a matrix. Okay, iaitu daripada area under the graph. Okay, dan kalau kita keluarkan formula untuk area under the graph, okay, kita boleh terbitkan formula asas untuk strain energy. Okay, di mana U adalah strain energy. Okay, bersamaan area under the graph which is half kalikan dengan force, okay, dan kalikan dengan x-axis which is delta L. Okay, dan F ini obeys the Hooke's law. So force ini obey the Hooke's law. Okay, sebab tu kita punya graph is a straight line graph, sebab dia obey Hooke's law. Okay, jadi force from the Hooke's law says F equal to Kx. Okay, X ini adalah compression ataupun extension. So sebenarnya compression ataupun extension tu adalah bersamaan delta L. Okay, bermaksud kita boleh kembangkan formula U bersamaan half, okay, darabkan dengan force which is Kx. K darab dengan X tu adalah delta L. Okay, dan darabkan sekali lagi dengan delta L. So kita akan ada 2 delta L. So half K darabkan dengan delta L square.
Okay, so ini adalah rumus untuk strain energy. Okay, iaitu half K darabkan dengan delta L square. Okay, kalau kita masih ingat satu konsep iaitu energy pada spring. Okay, kalau kita recall balik topik 3 yang kita dah belajar sebelum ni, okay, di mana ada satu konsep tenaga yang dinamakan elastic potential energy pada spring. Okay, di mana rumus elastic potential energy adalah US adalah half K X square. Okay, so ini adalah similar dengan konsep bagi strain energy. Cuma yang bezanya pada nilai X. Okay, X itu dalam konsep topik 3 adalah compression ataupun extension. Okay, dan sebenarnya X itu juga adalah delta L dalam topik ke-8, iaitu juga compression ataupun extension. Okay, maksudnya elastic potential energy ni sama sahaja dengan konsep bagi strain energy. Okay, dan konsep yang berikutnya kita tengok pada LO yang seterusnya, LO terakhir. Okay, iaitu ada satu lagi kuantiti yang dinamakan strain energy per volume. Okay, jadi kat sini kita tahu di mana strain energy tu tersimpan apabila ada daya yang dikenakan ke atas meters tersebut. Okay, jadi kalau kita mengira dalam satu unit volume berapa banyak tenaga yang tersimpan, kita boleh dapatkan satu kuantiti strain energy per volume. Okay, jadi kuantiti yang ketiga adalah strain energy per volume. Okay, so di sini unit strain energy adalah U. Okay, dan per is the ratio. Volume is the V. Okay, so V stand for the volume. Okay, unit bagi strain energy per volume adalah unit. U is joule. Okay, volume adalah meter cube. So meter power of minus 3. Okay, jadi kalau kita nak keluarkan konsep dan rumus bagi strain energy per volume, kita akan dapatkan daripada graf stress melawan strain graph. Okay, so ini adalah paksi y axis which is stress. Okay, unit asas dia Pascal. Okay, melawan x axis, okay, which is strain. Strain adalah epsilon without unit. Okay, dan sekali lagi, strain energy ini adalah tenaga yang tersimpan disebabkan daya yang obey Hooke's law. Okay, it must be obey Hooke's law. Okay, jadi maksudnya material tersebut bila tiada lagi daya yang dikenakan, okay, kita akan boleh kembalikan material tersebut kepada bentuk yang asal. Okay, jadi bila mana strain energy tu kita nak kira bagi Hooke's law, so kita akan lukiskan satu straight line graph. Okay, dan kita perhatikan pada area under the graph. Okay, so area under the stress strain graph. Okay, area di sini. Okay, juga membentuk segitiga. So kita nak tahu kuantiti fizik apa yang berada dalam area of the graph stress melawan strain. Okay, jadi area dia adalah dalam bentuk segitiga. So area of a triangle. Okay, di mana area of a triangle adalah separuh darabkan dengan lebar. So lebar dia adalah daripada kosong sampai satu nilai which is strain. Okay, so x axis dia adalah epsilon which is strain. Okay, dan ketinggian triangle ini adalah stress. So nilai pada paksi y stress. Okay, so ini adalah stress. Okay, so now kita boleh nampak di sini di mana daripada rumus strain energy which is half kx square. Okay, so from formula of strain energy, sekejap saya guna color. Okay,
daripada formula of the strain energy, which is U bersamaan half K darabkan dengan delta L square. Okay. So kita akan buat sedikit derivation. Okay, di mana rumus lain dia adalah juga F delta L square sebabkan dia obey the Hooke's law. Okay, F is K darab dengan delta L. So F darab dengan delta L is the strain energy. Okay, dan kita akan keluarkan the force. Okay, the force kaitkan dengan stress. Okay, jadi kita tahu stress adalah force per area. Okay, jadi maksudnya force is stress darabkan dengan area. Okay, manakala delta L ini daripada rumus strain. Okay, di mana strain epsilon bersamaan delta L bahagi dengan L naught. Okay, jadi delta L kita susun dapat epsilon strain darab dengan L naught. Okay, maksudnya daripada rumus asas of strain energy, kita boleh masukkan force sebagai stress darab dengan area. Okay, dan extension delta L adalah sebagai epsilon darab dengan L naught. Okay, so we do maths. So force ini adalah stress darab dengan area. Okay, manakala extension dia adalah epsilon darab dengan L naught. Okay, dan kalau kita perhatikan, actually that the area didarabkan dengan L naught, ini sebenarnya adalah kuantiti volume. Okay, sebab volume unit dia adalah meter cube. Okay, jadi volume which is V adalah area darab dengan L, which is the height. Okay, so V volume adalah sebenarnya unit dia meter cube. So maksudnya kalau A kat sini area, unit dia meter square darabkan dengan L naught, which is in meter. So sebenarnya ini A darab dengan L naught, ini adalah kuantiti volume. Okay, jadi kita akan gabungkan A dengan L naught ni sebagai volume. Okay, so then kita akan dapat rumus strain energy bersamaan half K didarabkan dengan stress K didarabkan dengan epsilon dan A darab dengan L naught itu dah jadi sebagai volume of the matters. Okay, dan kalau kita susunkan volume di bawah strain energy, so kita akan dapat kuantiti strain energy per volume. Okay, which is half didarabkan dengan stress darab dengan strain. Okay, so inilah rumus bagi strain energy per volume. Okay, di mana strain energy per volume adalah half darab dengan stress darabkan dengan strain. Okay, dan kalau kita nak tahu daripada graf, so kalau kita dah keluarkan graf of stress melawan strain, dan kita dapat di mana area of the triangle under the graph stress strain adalah half darab dengan stress darab dengan strain. So ini sebenarnya adalah U per V. Okay, ini adalah sebenarnya actually the U per V volume. Okay, jadi bermaksud area under the stress strain graph. Okay, so kat sini kita boleh buat adalah area under graph stress melawan strain adalah bersamaan dengan strain energy per unit volume. Ini adalah konsep dia yang kedua. So kita boleh highlightkan. Area under stress strain graph adalah U per V. Untuk graf yang pertama tadi, area under force elongation graph adalah bersamaan U. Dan rumus untuk U adalah
half K darab dengan delta L square. Okay, ataupun kita ada dua rumus, actually that U juga adalah bersamaan half didarabkan dengan force didarabkan dengan delta L. Okay, which that the force ni adalah daripada graf paksi Y axis. Okay, dan delta L ini adalah daripada paksi X axis. Okay, so paksi Y dengan paksi X, force melawan delta L. Okay, dan kenapa didarabkan dengan half tu? Sebab kita nak tahu the area under the graph. Okay, so kalau tengok juga pada yang di sini, so sebenarnya stress ini adalah pada paksi Y axis. Okay, dan epsilon ini adalah pada paksi X axis.